Hi, good morning semua. So hari ni we are going to Mall Rigi. Kenapa bising tu kat bawah tu? Atau kau buat recording kan? Nyampuk aku masak kau tau. Aku nak pergi Mall Rigi hari ni. So as you can see, boleh buka. So, we are going to Mall Rigi. Cuaca hari ini adalah lebih kurang 14 degree Celsius and people are sejuk. So, we are going there. Sejuk. Oh ya. Menyesal tak bawa jaket ya. Sejuk. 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 Duduk sini sikit. Sejuk. Okay. Nak kena cover dengan belakang. Belakang suami saya. Kan ya nak? Tu payoh. Okay. Jauh ke atas tu. So kita tadi naik apa? Kita dari mana tadi? Daripada The Pollution naik boat take about half an hour to Wiggins. Wiggins is the last station dan nak pergi Mount Rigi. Lepas tu kita naik kereta api ni yang dia punya roda dia macam very, dia macam metal gear gitu yang boleh naik atas bukit sampai kat sini. So lihatlah pemandangan dia, cantik nak mampus. Dan lepas tu now we are going up to the mountain, then we going down. Lepas tu that's the end of today's journey and vlog. Pasal I rasa nak balik hotel. Naik tangga ke naik slope? Naik slope. I nak balik hotel pasal I sejuk. As you can see, I'm wearing glove, jacket. Tak sejuk. So yeah, Ismail pakai scarf je. So I tak boleh bubal lah. Kalau I bubal nanti I tak boleh nafas. Nanti kita tunjuk awak lah ke atas.
nak air stop halfway, tak boleh. The reason why I say that because last 2 years we came here. Ni lah, bukit ni lah. Bukit ni lah yang buat aku sesak nafas. So, I want to try to break the curse. I want to try to succeed in life. I want to give up. Makin naik makin udara tipis. Makin naik makin udara tipis. Kapal kurus ke ni? Dia dah sampai. Ana no, sano. Hastalah. Sini makanlah. Lain suami saya pagi ni saya bos. Eh, se. Mana mama tak dia anjol, tak dia anjol. Tak dia anjol. Yeah.